Aku rasa Frederick aku boleh selesai. Soalan B, pendapatan tahunan Amir ialah adalah sebanyak RM72,099. Okey, jadi pendapatan dia RM72,099 termasuk allowance sebanyak RM6,600 pada tahun 2022. Dia telah menderma sebanyak RM500 kepada suatu badan kebajikan yang diiktiraf oleh kerajaan. Dia menuntut pelepasan cukai individu sebanyak RM9,000, insuran hayat sebanyak RM2,500, insuran perubatan RM800 dan gaya hidup sebanyak RM2,500. Amir telah membayar zakat sebanyak RM840 pada tahun tersebut. Okey, jadi tu ada table tu, kemudian ditanya hitung pendapatan bercukai bagi Encik Amir bagi tahun 2022. Jadi cikgu pasal anggapkan dulu allowance itu adalah allowance yang dikecualikan daripada cukai. Okey, jadi kita tolak je. Okey, 72,000 tu tolak dengan RM6,600. Tolak pelepasan cukai lagi tolak derma dulu 500, tolak pelepasan cukai individu sebanyak 9,000 dan tolak lagi insurans hayat 2,500 dan tolak lagi dengan insurans perubatan 800 dan gaya hidup tolak lagi sebanyak RM2,500. Okey, jadi situ saja untuk kita dapatkan pendapatan bercukai. Jadi pendapatan bercukainya adalah RM72,099 tolak RM6,600, tolak RM500, tolak RM9,000, tolak RM2,500, tolak RM800, tolak lagi RM2,500. Okey, RM2,500 dua kali ke? Okey. Alright. Jadi 2500 dua kali. Jadi dia punya pendapatan bercukai adalah RM50,199. Seterusnya, hitung cukai pendapatan yang perlu dibayar Encik Amir. Okey, jadi dah table tu memang dekat yang kedua ini. Memang dia dah bagi elok-elok dah bahawa nombor ni terletak di antara 50,001 hingga 70,000. Jadi untuk 50,000 yang pertama, dia kena bayar sebanyak RM1,800. Okey. Dan kerana dia punya pendapatan tu lebih daripada 50,000 ni sebanyak RM199. Jadi RM199 ni kita kena darab dengan kadar dia berikan itu, itu 14%. Jadi yang ini adalah bernilai RM199 darab dengan 14%. Jadi nilainya adalah RM27.86. Jadi RM27.86. Jadi jumlahnya 86, 27. Jadi RM1,827.86. Okey, tetapi tak habis cerita lagi. Kenapa? Sebab dia tanya bahawa banyak yang dia kena bayar. Okey, sebab apa dia kena bayar RM1,827.86 tetapi dia dah bayar zakat. Jadi kita tolakkan dengan zakat tersebut bernilai 800
RM40. Jadi baki 86 sen 7 8 dan sini 7 17 okey RM987. Okey, jadi RM987.86 ni adalah nilai yang dia kena tambah kepada lembaga hasil dalam negara untuk melunaskan seluruh cukai yang perlu dibayar.